Okay, first at all, I nak beritahu kita bukan macam inflasi pada benda-benda yang lain. Bila barang naik harga, dia punya gaji tak naik, dia punya income tak naik. Tetapi kenaikan harga barang pada kita adalah satu kebaikan. Kenapa? Dia bukan sahaja menandakan mutu kualiti, tetapi yang paling penting income kita akan menaik. So ada orang kata, oh yo sekarang sangat susah, kenapa kenaikan harga? You kena faham. Sebab kenaikan pada transport, pada minyak semua kan, itu kita tak boleh dikecualikan, dan teks kita terpaksa bayar, bukan ditanggung oleh company sebab company dah bayar lebih. So teks itu terpaksa ditanggung oleh consumer lah. So apa nak buat? So terpaksalah kita mencari alternative income. Okay, so sebelum saya nak start hari ini punya special santai bersama, okay. So, I nak buka, ada sesiapa yang nak sharing ke? Ataupun kalau boleh, you orang cepat-cepat PM kepada you punya prospek ataupun you berdownline, sebab malam ni I akan cerita tentang produk. Sebab ramai orang, dia sudah join company lama dan ada setengah dia tahu marketing plan. Tetapi bagi saya, majority dia orang masih belum lagi betul-betul menguasai bahagian produk. Okay, so that's why kadang-kadang bila kita berinteraksi dengan you punya pelanggan, you kena faham. I sudah kata, bila you berinteraksi dengan pelanggan, you jual produk, you memang dapat customer. You jual marketing plan, you mesti dapat fighter. Dan you jual event, you mesti dapat leader. Tetapi you jangan lupa, setiap fighter pun lahir daripada kita punya pelanggan. So pelanggan pun merupakan kita punya priority. Dan jangan lupa, you mesti ingat 80 hingga 20%. Apa itu 80 dengan 20? 80% biasa kita jumpa 10 orang pun, 8 orang akan jadi klien dan 2 orang daripadanya mungkin akan jadi punya fighter ataupun menjadi you punya leader. That's why kita tak dapat close dia VIP pun, kita kena close dia produk. Sebab bila seseorang gunakan produk, barulah dia boleh orang kata, oh, I sudah try itu produk, memang produk itu bagus. Sebab kadang-kadang you tengah fikir tau, you fikir, oh saya ada guna produk, oh I punya produk boleh bercakap ni, betul tak? Tetapi dekat sini I nak tanya you, oh siapa sini yang ada pergi beritahu you punya prospek okay, cakap jawab dengan hati so you berani tak try punya produk? Kalau you berani, you try, you boleh nampak kebesaran produk. Okay, so siapa yang rasa dia ada cakap, tekan 1. Kalau siapa yang tak pernah cakap ataupun tak berani cakap, tekan 3. Sebab saya nak tengok siapa yang ada cakap dengan siapa yang tak cakap. Kenapa? Sebab dia mesti ada sesuatu tau. Kadang-kadang orang fikir tau, oi, kenapa saya tak berani cakap? Terang-terang dengan cakap saya. Siapa yang berani cakap dengan prospek anda, okay, kata yes, you mesti try. Bila you try, you pasti suka produk kita, tekan 1. Ataupun you tak pernah cakap, tekan 3. I nak tengok siapa. Sebab sekat kita sini ada dekat belasan orang. I nak tengok. You kena jawab dengan hati telus. You jangan apa. Sebab saya nak bagi tahu kenapa, mengapa dan bagaimana. I selalu berinteraksi dengan sesiapa pun. Okay, kena ingat. Kenapa, mengapa dan bagaimana itu sangat penting. Kalau tidak, you kadang-kadang cakap pun tak ada point. Hari ini, I baru berjumpa dengan seorang leader daripada company lain. Dia tak faham apa yang saya bentang. Okay, dia bukan tak faham apa yang saya bentang. Dia tak faham apa yang saya nak daripada dia. Dia hanya cuma cakap barang saya, okay, barang saya. Tetapi bila I kira matematik, okay, 1 campur 1 mesti 2. Tetapi dia beritahu saya 1 campur 1 bukan 2. Dia jadi 4. So, I pun tak nak buat argument dengan dia. I cuma kata tak apa. Okay. Sebab saya mau tackle itu leader, so saya bagi ambil masa. So I beritahu you, dia pasti jadi ambil downline. So hari ini saya akan guna special slide daripada bersama dengan okay, boleh nampak? Okay, nanti ya. Okay. Ini ya. Bukan ini. Okey, malam ni saya akan guna slide yang sangat unik. Sekejap. Okey. Sebab sangat excited sampai screen pun ada something special. Sebab malam ni saya akan gunakan satu benda yang sangat special. Sebab apa? Saya malam ni, oh yes. Okey.
akan berinteraksi dengan you all, something yang sangat-sangat bagus sebab saya sangat suka topik ini. Topik ini adalah tentang apa? Tentang kesihatan. Okay. So biasa ramai orang ada beritahu saya, okay, I dengar profesor selalu cakap tentang kesihatan. Saya nak tanya Sifu, adakah you pernah jumpa ataupun bawa sesiapa untuk melawat ke kilang? Okay, saya akan bagi you tengok satu video. Ini video saya bersama dengan Profesor Aziz dengan Dr. Aldiba, dengan Dr. Rahimi. Kami melawat ke kilang Forever Living. Dan masa itu memang tak ada ramai orang buat Forever Living lagi. Yang paling penting, saya nak beritahu you all, okay, sebab ini video sangat penting. Sebab apa? Ramai orang beritahu kita benda ni halal tak apa. Saya bawa 2 orang specially doktor daripada Malaysia pergi melawat kota dekat kita punya US punya kilang. Okay, tengok baik-baik ya. Doktor, buat hati. Dah, you punya halal semua. Buat hati ya. Buat hati ya. Memang terjawab. Dia sudah terjawab. At least boleh dengar sendiri. Jika dia tak every year dia akan certified. Dia malah boleh pergi bagaimana itu barang. Betul, tapi sometimes yang ni dia cakap kan, every year dia akan certified. So every year certified. Every year certified. Good. So kita ada 2 orang profesional daripada Malaysia, seorang doktor, seorang profesional, seorang profesor pro sudah confirm barang ini memang halal. Nampak? Okey, itu adalah video saya bersama dengan Profesor Aziz, dengan Dr. Rahimi, dengan Jimmy. Masa itu kami pergi ke US untuk melawat kilang. Okey. So siapa sini nak pergi melawat kilang bersama dengan saya? Mau? Kalau nak punya tekan 3 bagi saya tahu sebab apa. Okey, tahun ini Mexico okey, kemungkinan besar kita akan pilih okey, siapa yang nak ikut kita pergi ke melawat kilang, tekan 3 sebab apa? Sangat excited. Sebab bila you melawat kilang, okey, you bukan sahaja melawat. Malahan kita ada produk baru dengan produk you boleh ambil balik untuk try. Okey, bila pergi you melawat kilang, office akan sediakan setengah barang bukan sagu hati, sebagai welcome present kepada anda. So itu barang saya memang simpan punya. Saya simpan kenapa? Itu barang you nak beli pun tak dapat. Itu special buat untuk kita punya. You pernah tengok madu kita tak? Dalam madu you biasa tengok madu kita dalam botol, betul tak? Okey, madu yang saya ambil daripada US itu adalah madu dalam botol Mickey Mouse. Mickey Mouse. Walt Disney punya itu Mickey Mouse punya itu botol. Wah, sangat cantik, you tahu tak? Itu I sudah hadiahkan kepada anda downline yang masa itu night manager. Special. So siapa mau? Okay, sebab you mau I pun tak dapat bagi you. You nak you sendiri pergi ambil saja. I boleh cakap. Okay. So sangat-sangat excited. So I tahu Glennis dia orang pun lama. I rasa tahun ini dia pasti boleh sebab Sharon Glennis lagi sikit saja boleh mencapai Eagle Trip. Dengan Siti pun sama. Siti you orang lagi sikit saja mesti settle itu Eagle Trip, you tahu tak? Kalau tidak you mesti rugi. Kenapa? Sebab Mexico biasa kita akan melawat kilang sekali punya, okey? So tengok you orang nak ikut ke tak nak ikutlah, tak ada paksaan So kalau kita ada extra masa, kita akan pergi melawat ke Grand Canyon, okey? Biasa bulan berapa? Biasa Eagle Trip sudah ada dia akan dalam bulan 9. Bulan 9. Okay, so kalau pergi tempat yang jauh, you jangan ambil 2 hari lah. I beritahu you, kita naik kapal terbang pun sudah 30 jam You tak mungkin pergi sana 3 hari 2 malam you terus balik Malaysia. I tak nak. Sekurang-kurang you kena ambil berapa minggu, you tahu tak? Bagi saya kita pergi jauh, saya lebih suka you orang ambil 2 minggu. Kenapa? Sebab you mau jet lag sebelum bertolak you kena standby banyak barang. I beritahu you sangat excited punya. Tapi jangan takut sana tak ada makanan. Semua sana makanan sudah ada punya, confirm punya. Sebab sana punya makanan kita jangan selalu di lahir Malaysia makan pun semua barangan Malaysia. Kadang-kadang kita boleh makan benda yang luar. Tetapi I beritahu barang itu memang halal sebab saya dengan doktor, dengan prof, dengan Dr. Rahimi memang kita pernah makan. So semua so far okay lah. No problem. Tetapi ada satu saja, tak ada sambal. So you mungkin terpaksa bawa sambal pergi sana makan.
Sambal saja, okay? So jangan bimbang. So apa yang saya nak tunjukkan kepada anda hari ini? So nak tanya, semalam you orang ada tak dengar Pro punya talk semalam tak? Semalam Profesor kata gaut. So siapa semalam ada join punya tekan 9 yang tak ada join punya tekan 7. Ada join punya tekan 9, tak ada join punya tekan 7. Sebab saya nak beritahu semalam Profesor Aziz punya talk sangat very good. Dia macam pancing you, tahu tak? You ada perasaan tak bila Profesor cakap dia macam pancing you. Dia pancing apa? Oh, you makan ni macam ni, betul tak? So menjadikan you terasa, Pro, actually saya ada sakit ini, saya ada sakit ni. Saya nak tahu apa produk yang saya patut amalkan, betul tak? Ada terasa macam tu tak? Dan I beritahu memang I memang suka Profesor Aziz punya talk. Setiap kali dia sharing information yang dia bagi sangat-sangat bagus. So hari ini saya akan bagi information yang Profesor Aziz ada bagi pada I. Dulu kita bersama dengan dia ada buat event dekat Penang, JB, KL, Melaka, tempat itu. So hari ini saya akan bawa kepada anda tak dapat dengar full, okay. Nanti you boleh pergi ke I YouTube untuk ambil. Sebab mau upload pun ambil masa juga, okay. So don't worry Fadila, okay, you boleh cari dengan I via YouTube, okay. YouTube saya akan ada, okay. So hari ini I nak, you orang tahu tak latar belakang Profesor Aziz dulu? Ramai orang tahu dia profesor tetapi dia tak tahu profesor dari mana, betul tak? So I nak bagi you tahu siapa Profesor Aziz sebenarnya. Profesor Aziz sebenarnya dia adalah seorang profesor yang mengajar doktor menjadi doktor, dan dia adalah mantap pensyarah PPSP, USM dan pakar penurunkan kanan pusat diabetes, tahu tak? Actually dia adalah ketua diabetes, dan I beritahu you, dia bukan sahaja ada klinik tetapi dia ada hospital dan pelbagai klinik di merata dunia pun ada. Okay, minta nasihat daripada Profesor Aziz. That's why kita sangat bertuah sebab kita ada Profesor Aziz yang boleh membagi kita information yang terupdate, dan I beritahu you sangat bagus. Okay, lepas itu apa lagi? Dia juga merupakan pakar bekam. Wah, beritahu sangat excited. Betul tak? Bukan senang, tahu tak? You fikir soal I percaya bekam itu sangat bagus, betul tak? Kadang-kadang orang nak relax ke apa pun boleh. Lepas tu dia pun juga merupakan pengasas dan penyelaras khusus diploma eksekutif juru bekam. Okay, so mungkin ada orang sini nak belajar bekam ke apa. Okay, tunggu Profesor Aziz buka kelas, tengok kita boleh minta dia nak join ke tak nak join. Tetapi apa yang I nak tunjukkan kepada anda, Profesor Aziz kata ada apa itu the function medical tree. Okay. You kena faham, setiap penyakit pasti ada ubatnya, kecuali kematian, betul tak? Dan yang paling penting, ramai orang dia tak tahu dari mana sebenarnya penyakit kita datang. So ini adalah, ini adalah information daripada Profesor Aziz yang mengatakan, okay, nampak tak? Setiap simptom pada badan kita memang ada simptom yang beritahu kita punya penyakit, dari mana dia datang. Dan I nak beritahu you, kalau you nak habiskan ini, satu hari pun tak cukup. Kenapa? Ada gastrologi lah, etologi lah, kardiologi lah, pulmonologi lah, urologi lah, hepatologi lah. Wah, I beritahu you banyak immunologi lah. Banyak sangat sampai pun I beritahu you. I panggil you baca buku, orang buka 2 keping you pun sudah mengantuk, betul tak? Sama dengan saya. So that's why kita tak dapat habiskan satu buku. So kita perlu sentiasa orang kata pastikan kita mesti join setiap kelas yang dianjurkan oleh BO System. Dekat sana orang habiskan 1 tahun okay, untuk menjadi doktor, tetapi you habiskan 1 jam saja you pun boleh sudah jadi 10% punya doktor. I rasa itu pun satu kepakaran, betul tak? So I panggil you guna 1 tahun 3 tahun untuk baca buku, I rasa you orang tak mungkin. Tetapi I nak beritahu you, I sangat suka slide daripada Profesor Aziz hari ini. Sebab dia kata apa tau? Okay, you boleh nampak dekat sini dah. So, dekat ramai orang masih tak faham lagi apa itu. Okay, Hari Jantung Sedunia. Hari Jantung Sedunia adalah setiap 29 hari bulan September. Tetapi ramai orang dia masih tak tahu apa yang patut dia buat. Dan I nak beritahu you, you tahu tak?
serangan jantung di Malaysia adalah penyebab kematian nombor 1 selama 14 tahun semenjak tahun 2004. Dan boleh dikatakan 50 kes kematian setiap hari. Dan pada tahun 2018, kes sudah naik sampai 18,200. Banyak tu, betul tak? Itu tahun 2018. Kalau you nak saya bagi you up to date punya, I beritahu you, lebih daripada 20,000. Sebab you orang ada mendapati kebelakangan ni ramai orang yang mati tanpa sebab bila you dengar kawan tengah tidur tiba-tiba jantung berhenti. Semua ini pasti ada sebabnya. Sebab penyakit pasti ada sebabnya. Bukan dia datang tanpa sebab, betul tak? So apa yang saya nak tunjukkan kepada anda, hari ini I nak menjadikan you orang sebagai seorang profesional. Okay, I nak beritahu you apa itu benda yang patut you orang cakap dengan apa yang you tak patut cakap. Okay, yang kedua, okay, cause of heart disease, penyebab sakit jantung. Actually, kenapa hari ini saya nak touch sikit sakit jantung? Okay, sebab biasa sakit jantung ini, dia akan mengakibatkan pelbagai penyakit sampingan macam diabetes, genetics, lifestyle, diet. Ini semua memang penyebab kepada kita punya masalah kita punya jantung. Okay, so that's why apa yang saya nak beritahu you orang, rawatan diabetes. Okay, masa MCO semua orang makan dekat rumah tak pergi mana, betul tak? So menyebabkan kes kencing manis pun naik mendadak di Malaysia. Sekarang bukan sahaja kes sakit jantung, tetapi kencing manis, gout dengan kes COVID-19 yang sangat naik mendadak. Dan nombor rujukan yang kita dapat ni bukanlah nombor yang sebenar. Mungkin ada yang tersirat, kita tak tahulah, I tak nak touch itu. Tetapi apa yang I nak beritahu you, majority, okay, saya nak touch sikit penyakit sakit jantung hari ini. Kenapa? Sebab I mendapati kencing manis, semua orang pun sudah faham tam. I rasa macam Profesor Adi semalam touch sikit tentang gout dengan kencing manis. So jantung tu tak ramai orang faham, tetapi hari ini saya touch sikit untuk mengimbas kembali. Okay, saya percaya kawan sebelah you, kadang-kadang ada kawan yang ada sakit jantung. Kadang-kadang you pun fikir, Sifu saya nak bagi dia makan apa. So senang saja. Okay, ini adalah tanda seseorang yang ada sakit jantung. Okay, tengok lelaki dengan perempuan tak sama. You jangan ingat semua orang sama, you tahu tak? Okay, ini adalah berdasarkan data daripada bukan saya. Ini adalah daripada orang kata Lenny Health. Ini adalah satu institut yang khas mengkaji. So memang lelaki bila ada masalah jantung, dia akan berpeluh sejuk dan dia akan mendapati jantung dia macam si pam boleh pam tak seimbang, dan mesti ada sakit ataupun macam pedih di bahagian tangan kiri. Okay, tetapi perempuan dia tak sama tau. Perempuan tak sama. Macam Profesor Aziz semalam ada cakap, gout biasa berlaku pada lelaki. Perempuan memang sangat kurang. Kalau itu perempuan ada penyakit gout, I pun tak tahu, dia mungkin kena loteri lah. Dalam 1,000 orang ada 1 orang, betul tak? So I nak beritahu perempuan, you kena faham kenapa perempuan lebih banyak simptom. You kena faham, perempuan menolong kita untuk melahirkan anak untuk kita. That's why banyak zat-zat dia sudah ada yang pada dia 100%. Kadang-kadang dia kena ambil 50% apa yang ada padanya turun kepada anak. That's why bagi saya perempuan okay, memang perlu menjaga kesihatan. Sebab apa? Sebab perempuan memang, sorry to say, memang ada banyak penyakit. Sebab apa? Setiap bulan dia pun kena derma darah lagi, betul tak? So dia perlukan B12 yang sangat tinggi untuk melahirkan darah yang baru. Okay? Kedua, dia turunkan banyak nutrition kepada anak, bagi susu lagi semua, betul tak? Wah, banyak semua nutrition dalam badan dia pun sudah hilang. Betul. That's why perempuan memang ada orang kata ekstra penyakit, tapi yang paling penting apa? Bila you tahu asal usul penyakit, you sudah faham dari mana. Okay, so boleh nampak tak pemikiran ataupun orang kata sakit kepala, belakang, tulang sakit, saya sama juga jantung ada simptom. Kadang-kadang macam sakit, tiba-tiba sakit. Dia sakit bukan sakit biasa, sakit yang sangat menyebabkan you berpeluh sejuk. Lepas tu you ada pernafasan yang sangat-sangat susah. Okay, dan yang lagi satu ialah apa? Orang kata ini panggil apa? Panggil ialah perhadaman perut kita akan ternampak sesuatu kesan, maksudnya
digest system yang tak bagus. So apa yang saya nak tunjukkan kepada anda, okay, bila anda ada masalah, please cepat-cepat pergi rujuk kepada doktor ataupun pergi blood test. Dan setiap blood test yang you orang ambil, pasti simpan 3 tahun berturut-turut. You jangan hanya guna, oh, I sudah cek tahun ini, okay, you buang itu, jangan. Okay, sakit jantung bukan 1 hari punya kerja. You kena tengok 3 tahun berturut-turut, boleh nampak dia punya analisis, baru boleh ketahui adakah anda mempunyai masalah jantung ke tidak. That's why kadang-kadang kadang-kadang orang kata, oh, tahun lepas saya sudah cek tak ada masalah, tiba-tiba tahun ini saya ada sakit jantung. Okay, actually kena tengok balik kepada 2 hingga 3 tahun you punya blood test report. Okay, sangat-sangat penting. So dekat sini saya nak tanya, siapa ada buat ujian darah setiap tahunnya macam saya? Tekan 1. Kalau tak pernah buat ataupun tak konsisten okay, tekan 4 bagi saya tengok. Yang ada buat blood test tekan 1. Yang tak pernah ataupun tak konsisten tekan 4. Saya nak tengok. Yes, 2 orang saja. Yang lain tak buat. Sangat-sangat bahaya. Kenapa? You orang takut tahu jawapan ke apa? Kena pergi. Kena pergi. Yang lain? Yang lain 3. Semua tak pernah, takut lah. Ini semua confirm you orang ni takut. Jangan takut, jangan takut. Kenapa? Sebab bagi saya actually bagi saya orang kata mati pun tahu sebab. You jangan mati pun tak tahu apa sebab, betul tak? So that's why ujian darah itu sangat penting. Saya memang menyuruh showkan kepada sesiapa yang berumur 40 tahun ke atas, pastikan sentiasa ada ujian darah untuk tengok report. Yes, orang Japan start tahun, yes. Orang Japan setiap tahun, betul tak? Kita ni adalah harimau di Asian, betul tak? Takkanlah kita boleh kalah orang Japan. That's why kita ni ada semua tempat yang bagus, betul tak? Kita patut lebih panjang umur daripada mereka, betul tak? Mana kita boleh kalah orang Jepun, betul tak? So kita semua pun ada. Cuma kita makan tak betul punya barang saja. Okay. So that's why I memang syokkan you orang pergi ambil blood test report. Kalau you orang tak dapat, boleh tanya doktor ataupun nanti boleh refer. Nanti saya akan bagi kelas, okay, tentang bacaan yang paling basic untuk you orang ketahui you punya bacaan darah. Okay. Of course, macam semalam saya pun tak nak sentuh kepada banyak. I nak beritahu you, memang ini adalah kunci kepada semua produk yang kita hafal. Okay. Dekat sini, you orang pernah buat aloe vera dan minyak ikan punya demo, betul tak? Okay. Hari ni saya takkan sentuh 2 benda ni. Sebab I rasa benda ni kita ulang banyak kali, betul tak? Tapi hari ni saya akan tukar kepada beberapa produk yang you orang mungkin tak pernah pun guna. Ada dengar tapi tak pernah guna. So hari ni saya akan touch sikit. So, semua barang ini, semua ada kaitan dengan segitiga kesihatan. Ini, you orang mesti hafal dia. Jangan tak hafal. Okay. Kenapa? Sebab apa yang bezakan kita ni dengan orang lain, ataupun yang bezakan kita ni lebih profesional berbanding dengan orang MLM di luar, bukan daripada segi marketing plan. Okay. You kena faham, marketing plan kita memang tip-top. That's why you kena bukan saja pandai dalam marketing plan, tetapi bila orang tanya you punya produk okey ke tak okey, macam ni habislah. I selalu cakap, bila kita nak buat bisnes, pertama company background you kena faham. Latar belakang you kena tahu. Kedua, produk kita ni cukup mantap ke tak cukup mantap. Dan ketiga adalah marketing plan. Okay, dan you kena faham produk adalah nadi kepada sebuah company. Okey, maksudnya saya nak beritahu you, produk kita ini tak kira company luar ada apa fail factor lah, apa booster system lah, apa-apalah. I beritahu you, dia mesti kalah dengan anda semua. Kenapa? Sebab I selalu berkata kepada I punya prospek, you jangan hanya tahu nutrisi dengan meningkatkan sistem imun. You kena tahu apa itu detox. Detox itu sangat penting. Kalau hari ini you guna apa boost lah, apa barangan immune system ke, sorry. Kalau you tak pernah detox, apa yang you beli, sorry, tak guna. You faham tak? Macam orang beli minyak hitam. Okay, kalau hari ini you tak faham manusia punya organ, tak apa. I beritahu you contoh kereta, you tahu kan kereta. Semua sini pernah naik kereta. Semua orang tahu kereta kena servis, betul tak?
Bang, itu perempuan kadang-kadang dia tak tahu itu minyak hitam, betul tak? Dia cuma tahu tekan minyak masuk kunci, tekan minyak jalan. Okey, dry saja, betul tak? Okey. I nak beritahu you secara logically, okey. Minyak hitam, kereta dia punya makanan adalah apa? Adalah petrol. Tetapi apa yang memanjangkan dia punya umur kereta adalah dia punya servis. Dan dia punya servis itu gunakan apa? Minyak hitam. Minyak hitam itu adalah macam dia punya darah. Darah, you tahu tak? Macam kita punya darah. So kalau tangan kita tak ada darah, dia jadi hitam. Sama juga dengan kereta. Kalau kereta kita, you bayangkan, kalau kita punya darah tak cukup aktif ataupun bertoksit, you rasa you punya pergerakan okey ke tak okey? Mesti tak okey, betul tak? Tetapi kita tak boleh panggil doktor, tolong tukar darah, saya tak mau darah. Contoh you darah A. Doktor, boleh saya tukar kepada darah B tak? Mesti tak boleh, betul tak? So sama dengan kereta. Kereta dia boleh berubah. Dia boleh guna daripada normal minyak hitam tukar kepada semi dengan fully synthetic mah. Okey, tetapi you kena faham. Ramai orang kata you mesti guna minyak hitam sebab ada booster lah, apalah semua, betul tak? Okey. Senang saja. You beritahu dia. Apa booster pun, apa yang you cakap pun, you kena faham. Kalau you tak bersihkan enjin, keluarkan itu minyak hitam yang lama, apa pun yang you letak pun tak guna. That's why aloe vera itu sangat penting. So you kena beritahu ini. Then macam mana kita nak kaitkan apa yang saya nak paparkan kepada anda nanti ini. Sebab apa? Sebab saya ialah bimbang. Okey, ramai orang tanya, Sifu saya tak tahulah, orang itu ada inilah, kenapa kita tak ada? Sebenarnya kita ada, tapi you orang tak pergi try, tak pergi test. That's why you orang ingat Forever Living hanya jual produk saja. Aloe vera dengan minyak ikan. Hari ini special sikit. Hari ini saya akan add dengan pelbagai produk yang anda pasti guna untuk you punya prospek. Okay, so sudah bersiap sedia semua, please. Okay, lepas ini boleh Q&A ataupun you orang buat catatan. Okay, first of all, apa itu? Ini segitiga. Ini sangat-sangat penting. Of course lah, I cuma touch saja. Okay. Usus adalah ibu kepada segala penyakit. So that's why apa yang you bentangkan hari ini sangat-sangat penting. Okay. So you kena faham. Nampak? Okay, nampak? Okay. Yang paling penting ini, penyakit bermula daripada perut. Sabda Rasulullah berkata, anak anda tidak mengisi bekas yang lebih buruk daripada cara mereka memenuhi perut mereka. Hendaklah anak Adam mengambil beberapa suapan untuk menguatkan tulang mereka. Sekira tidak boleh 1/3 daripada perut untuk makanan, 1/3 untuk minuman, dan 1/3 untuk pernafasan. Ini adalah hadis daripada riwayat Al-Nasi daripada Profesor Aziz yang bagi. Okay, so I nak beritahu you, actually usus ini sangat penting. Dan manusia memberi enjin yang sangat-sangat unik dan sangat-sangat powerful. Kenapa? Actually, ramai orang kata, benda ini lagi hebat daripada manusia lah itu. Okay, you kena faham. Siapa yang menciptanya? Manusia yang mencipta, betul tak? Dan yang paling penting, organ dalam badan kita ataupun sel kita memang boleh melahirkan immune system yang sangat-sangat bagus. Tetapi kalau you tak bagi dia benda yang patut dia amalkan, you bagi dia benda yang tak patut amalkan, that's why dia tak dapat bergerak, tak dapat bekerja dengan baik, that's why you senang dapat penyakit. You faham tak? That's why kan kurangkan gula. Kenapa? Sebab gula ni adalah makanan kepada apa? Kanser. Actually, I selalu cakap, you nak makan boleh, tapi jangan banyak. Tapi kalau you rasa dah makan, you kena tahu masuk, kena tahu keluar. You jangan hanya tahu masuk, tapi tak tahu keluar. Itu habislah, betul tak? So, ini saya takkan touch kepada banyak. Tetapi saya nak beritahu you, okay. Ramai orang dia cuma tahu usus sahaja. Actually, usus ada dua. Satu usus besar dan satu usus kecil. Usus besar adalah untuk anda makan barang itu, dia mengisi itu tangki. Dan usus kecil kita panggil villi. Villi itu adalah benda yang mengabsorb, menyerap nutrisi ataupun zat-zat daripada makanan. So kenapa saya nak tunjuk ini chart? Okay, you tengok ini betul-betul. Masa baby kita punya usus sangat-sangat bersih, betul tak? So dia penyerapan oksigen semua.
Tetapi you bagi dia punya makanan fikir tak yang tak bagus. So dia akan menyekat. Bila dia menyekat pada itu dinding wili, so dia tak dapat menyerap. So apa yang berlaku? So banyak makanan yang dia makan tak dapat serap. That's why orang itu dia akan cepat sakit. Contoh, kalau you orang tak faham ini, I beritahu lagi satu contoh. Bila you bekerja, saya tak bagi you gaji. You nak kerja lagi tak? Mesti tak mau, betul tak? Sama dengan you punya organ. You punya organ, dia kerja untuk you. Dia perlukan gaji dan gaji dia adalah nutrition. Tetapi you bagi dia benda yang salah, you rasa dia nak kerja untuk you tak? Faham tak? So you kena bagi satu contoh. Kadang-kadang prospek you beritahu, oh ini bagus-bagus. Tak. You bagi contoh. You kena beritahu dia macam mana. You kalau you bekerja, itu bos tak kasih you gaji. You rasa you mau bekerja untuk dia tak? Betul tak? You fikir balik. So you beritahu dia, you faham tak? You punya usus adalah ibu kepada segala penyakit. Tetapi usus kita ada dua, satu besar, satu kecil. Bila you ada cakap macam ni, ada itu you punya prospek akan kata, wah, you seorang yang profesional. You bukan macam orang kata, oh, you percaya saya, you makan ini jadi mesti sihat dan kuat. You percaya saya. Tapi dia tak ada you beritahu you fakta lah macam mana. Dia kata, you percaya saja, you percaya saja. Nak tanya, you percaya tak dia punya cakap? Kalau you percaya, saya pun tak boleh cakap apa, betul tak? Okay, that's why you kena betul-betul ingat okay, I rasa you perlu bercakap ikut apa yang saya katakan. That's why kenapa saya boleh close prospect dengan produk yang banyak, kenapa you orang tak dapat. Dan you kadang-kadang fikir, kenapa doktor boleh close banyak, Liana semua, nutrition boleh close banyak. Sebab apa yang kita bentang lebih kurang sama. Kita bukan of course macam dia orang professional. At least kita pun act as a beginner professional. Faham tak? So you kena beritahu dia. Kenapa? Bila you cakap macam saya, kawan you akan kata, wah, kenapa you ada ini? Oh, senang saya. Bila you join saya, kita ada special training class untuk tentang ini. So you punya prospect pun kata, wah, bila I join ini, saya boleh belajar banyak. So dia akan ikut you. Faham ke tak faham? So that's why you kena ingat So ini aloe vera sangat penting. Aloe vera ada 200 lebih nutrition. Okay, tetapi dia terbahagi kepada 8 bahagian. Salah satunya kita panggil saponin. Okay, saponin ini sangat-sangat penting. Okay, sebab dia ada ultraquinol, mineral, acid amonium, saponin dia ada 8. Okay, so yang paling penting aloe vera saponin ini adalah ejen pembersih semula jadi. Contoh, you beritahu dia, you makan itu pinggan sudah kotor. You guna air cuci saya, you rasa itu pinggan bersih tak? Tak cukup bersih. You perlukan sabun yang ada buih, betul tak? Kalau itu sabun tak ada buih, you rasa cuci itu pinggan, you rasa cukup bersih ke tak bersih? Tak cukup bersih. That's why aloe vera saponin ini adalah buih semula jadi yang dicipta oleh Tuhan bagi kita untuk membersihkan kita punya usus. Dan bila dia mencuci ini, dia secara tidak langsung dia akan mencuci ini wili-wili usus kecil yang menyerap kita punya zat. Dia akan bersihkan untuk kita, so dia menyenangkan penyerapan lebih bagus. Faham tak? So ada orang kata, kenapa minum aloe vera? You kena cerita betul-betul. You jangan pakai lantak, oh aloe vera cuci usus, tapi dia tak faham. You cakap saja, tapi saya makan luar itu orang pun kata cuci usus. You kena professional. Aloe vera dia punya molekul adalah yang paling kecil berbanding dengan air. That's why air tak boleh cuci wili. Air hanya untuk usus besar. You faham tak? So you kena fikir. You kena beritahu dia. Kalau air itu boleh cucikan wili, sorry, kita mandi jangan pakai sabun. Siapa dekat sini yang rasa you orang mandi pakai air saja cukup bersih? Siapa dekat sini mandi tak ada guna sabunnya. Ada guna sabunnya tekan 9, tak ada guna sabunnya tekan 7. Saya nak tengok siapa sini tak mandi tak, siapa tak pakai sabun. Siapa mandi dengan sabunnya tekan 9. Siapa mandi tak guna sabunnya tekan 7. Shampoo pun boleh. I nak tengok sebab saya mau check siapa yang tak mandi pakai sabun. Yes. Okay, semua confirm. Kenapa I mau tanya? Sebab I mau you orang dengar apa yang saya bentang hari ini. Sangat-sangat penting. Okay, so ingat. Okay, so lepas itu, apa dia boleh buat tahu?
aloe vera dia akan menolong kita punya usus, membantu penggerakan usus. Ramai orang dia lupa. Actually usus kita dia boleh bergerak tau. So dia gerak, dia kerja. Ramai orang dia suka makan fiber, you tahu tak? Fiber I pun boleh cakap. Okay, fiber yang dekat luar pasarannya, you letak dalam satu gelas, lepas tu dia jadi gel. Itu memang tak bagus. You fikir balik. You fikir balik. Ada orang kata, oh saya ada minum fiber. You tengok pada I. Okay, ini adalah lengan tangan. Okay, lengan tangan. Kita punya size sudah confirm macam ni. Itu fiber. You boleh try dekat, you beli fiber dekat luar lah. Bila you letak dalam gelas, dia akan kembang jadi jelly, betul tak? So you fikir, katakan ini lengan tangan you. Kita selalu tarik dia. Apa terjadi? Dia akan longgar. Bila longgar, I nak tanya you, apa terjadi? Ini baju rosak tak? Rosak. Sama dengan you punya usus. Bila you makan fiber di luar, dia akan besarkan you punya usus. Lama-lama dia tak bekerja. So dia akan jadi saiz besar mah. Tetapi Forever Living punya fiber, I beritahu you, dia adalah air. Dia berdasarkan proses air. Dia tak akan menjadi gel. So bila orang minum kita punya fiber dengan aloe vera campur, dia akan rasa kenyang. Kenapa? Sebab dia dalam tak ada jelly. Dia adalah satu trademark Forever Living yang khas untuk menolong, memberikan orang kata bukan tekanan, kerja kepada kita punya usus. Siapa sini belum try fiber forever? I beritahu you, sangat-sangat best. You bukan saja boleh letak pada air, tahu tak? Okay. You orang boleh letak pada stick. Kadang-kadang perempuan mau pergi makan steak. Oh bang, you bawa saya makan steak. Oh you sangat gemuk, betul tak? Tak apa, I ajar you. You buka sikit, you ambil itu fiber, you boleh letak atas itu stick punya. I beritahu you, dia tak ada rasa punya. Dia tak ada rasa punya. Lepas you makan, you nanti balik rumah, you pergi satu tempat saja, ialah pergi tandas. Sangat excited punya. I beritahu, I sudah try. I beritahu punya prospek, I punya klien, oh Alex sangat bagus. Oh yes lah, betul tak? Sebab kenapa? I challenge dia. You sekarang tak percaya, rumah you ada fiber, you sekarang pergi letak dalam gelas, you balik nanti you tengok apa, dia pun sama juga air, dia tak ada apa-apa perubahan. Okay? Boleh? Okay, lepas itu you kena faham, dia ada pelbagai nutrisi dan dia perlu termasuk asid amoni, vitamin dan mineral. Okay. Ramai orang, boleh letak dalam nasi tak? Of course, you letak nasi, you lepas masak, you boleh letak, tak ada apa punya. I okay punya. Actually, dia tak ada rasa. Dia tak ada rasa Azlina. So, I nak beritahu you, that's why bila you membentang aloe vera, you kena ada information ataupun pengetahuan yang sangat-sangat expert. Baru orang boleh nampak you berlainan dengan orang dan kenapa dia nak beli dengan you. Sebab you orang ini adalah professional. Okay, you adalah cikgu kepada orang, faham tak? You bukan macam orang salesman luar. Kenapa ini kereta bagus? Tak tahu. Orang I punya itu manager kata bagus lah. That's why you kena educate you punya business partner dengan you punya prospect. You kena ingat, orang ikut you sebab you ada ilmu yang orang nak dengar, orang akan ikut you. Orang tak nak ikut you, you tahu kenapa? Sebab you tak ada ilmu. Faham? Okay? Dan yang paling penting minyak ikan. Minyak ikan pun sama. Apa yang bezakan minyak ikan kita dengan luar? Sebab kita minyak ikan ada minyak zaitun. Selain itu, tahu jawab ke tak tahu jawab? Fikir loh. Betul tak? Okay. Apa yang bezakan kita minyak ikan? Okay. I rasa you kena faham. Okay. Ramai orang dia tak tahu. Omega 3 dengan omega 6 tak perlu makan. Omega 6 apa yang kita makan pun sudah ada. Kecuali dia tak makan nasi, tak makan saat itu, dia terpaksa add on lah. Betul tak? Ramai orang pergi ambil O6 tak payah. I rasa O3 dengan O9 sudah cukup. Omega 3 ramai orang kata, oh telur saya ada omega 3. I nak tanya, you pernah tengok itu ayam berenang dalam laut lah? Mana ada omega 3 dalam itu telur, betul tak? So jangan orang kata diklon oleh benda-benda inilah, okay? So you kena faham, omega 3 ini pun boleh gunakan chemical untuk buat dia keluar. Tetapi bagi saya, kalau nak makan, kena makan yang ori. Okay? So yang kenapa I nak beritahu, okay, ini adalah saraf-saraf yang berada dalam kita punya badan.
So ini adalah jantung. Jantung kita ada 3 saluran darah kecil, 1 besar. Dan biasa orang yang kena stroke lah, biasa ialah apa tahu? Bila dia punya itu saluran beku tak lepas, dia akan menjadi stroke. Betul tak? So you kena faham kenapa minyak itu kita ada, memang minyak dalam badan kita kalau ada memang tak ada masalah, tetapi bila berlebihan dia adalah tak bagus. Actually lemak dia adalah untuk cover saluran darah kita yang cedera. Tapi ramai orang dia tak tahu. Contoh macam ni. Okey, kadang-kadang sini ada tercedera. So itu lemak dia akan cover tau. So dia boleh membantu. Tetapi bila dia berlebihan akan menyebabkan kesesakan perjalanan darah, so mengakibatkan kita sakit jantung. Faham tak? So that's why you kena faham ini you tak dapat nak tengok. Okey. Okey, ini okey, tunjuk ini. Ini adalah Nitrix pun I rasa you orang pun susah sikit nak faham. Ini adalah orang kata apa? Boost, bukan booster. Dia adalah enlargement. Enlarge adalah untuk enhancement, untuk memperbesarkan saluran darah kita yang sempit, yang tak dapat berfungsi dengan baik. I rasa you orang pernah tak minum AGI? Dekat sini siapa pernah minum AGI? Siapa yang pernah minum AGI punya tekan 3. Siapa yang tak pernah tekan 4. Saya nak tengok siapa yang pernah, siapa yang tak pernah. AGI, siapa yang tak pernah? Okey. I beritahu you tak pernah. Okey. AGI ni I beritahu you jangan minum waktu malam. Kalau you minum waktu malam you tak boleh tidur. Betul-betul very powerful. Okey. L-arginine ini biasa you pernah CoQ10, Q9, CoQ10, apa-apalah. Okey, itu adalah otaknya. Tetapi sekarang dia tukar kepada L-arginine. Dan you kena faham, L-arginine ni yang you nampak dekat luar biasa adalah 1 gram. Tetapi kita ini L-arginine dia dalam 1 tube ada 5 gram. Sangat-sangat powerful. Bila sesiapa yang ada masalah dengan kita punya jantung pumping ataupun kita punya saluran darah yang agak tersempit, I memang menggalakkan anda minum 1 hari 1 tube. Kenapa? Dia boleh memperbesarkan saluran darah kita. Nampak tak? Dia akan memperbesarkan saluran darah kita kepada at least 35 to 50%. Okay. Okay. You nampak ada sini memang have to go for professional dengan doktor, dia orang lebih. Tetapi saya secara lintas nak beritahu you. You kena faham apa itu. Maksudnya dia radical, dia L-arginine adalah bagus untuk enlarge itu. Dan yang paling penting, dia adalah radikal bebas dan dia mengurangkan tekanan darah kepada you punya saluran darah. Dan lebihan L-arginine ini sangat-sangat bagus. Especially untuk kita punya blood circle everything. Tapi ramai orang, dia hanya minum aloe vera dengan, tetapi dia tak minum. I beritahu you. Kalau hari ini sesiapa yang rasa ada masalah dengan jantung, I memang menggalakkan dia minum aloe vera campur dengan L-arginine ni. AGI ni dia adalah macam orang kata bukan, ada orang kata booster, ada orang kata peningkatan apa-apa. Bagi saya dia adalah satu benda yang sangat bagus. Kenapa? Untuk menyenangkan penggerakan darah kita yang tersumbat dengan saluran darah kita yang sempit ataupun yang banyak lemak. So kadang-kadang bila you rasa you nak orang kata diet bukan 1 hari 2 hari punya kerja. Diet pun ada program, betul tak? So bila you ada masalah jantung, kadang-kadang I memang menggalakkan you minum AGI. Bila buka AGI, dia memperbesarkan you punya saluran darah. So you punya darah cukup pergerakan, maksudnya dia cukup oksigen, boleh menyebab dia akan menyenangkan anda untuk buat exercise dan anda lebih bertenaga. Itu saya boleh bagi komen. Tetapi untuk in deep, okay, ikut kelas yang kemudian. Hari ini saya ada banyak produk nak add on. Saya touch by saja, okay? So ada ramai orang tanya I, ini AGI ni bagus tak? I beritahu you sangat-sangat bagus. Especially untuk lelaki. Kenapa? Okay.
minta maaf dulu kalau sini ada yang tak cukup umur, I rasa semua pun cukup umur. Okay. You kena faham bahagian ini bahagian kesulitan lelaki bila dia nak menegak, dia dalam itu tak ada tulang tetapi dalam itu banyak saluran darah. So bila ada orang yang lemah batin ataupun apa, so dia perlukan saluran darah yang sangat-sangat bergerak dengan okey. So that's why Profesor Aziz ada mengatakan minum LRG ini memang bagus, ada membantu daripada orang yang ada masalah dengan masalah kelakian. Okey. Dan yang paling penting, laki paling takut prostat. Ialah apa? Bila dia tak dapat bergerak, dia ada blocking, so susah. So LRG ini memang bagus untuk menghindari penyakit ini juga. Okey. I pernah dengar Dr. Adiba dengan Profesor Aziz ada mengatakan, dan kita punya Agina ini dalam ada nitric oxide dan dia mendapat miracle molecule ini, dia mendapat winner Nobel Award. So dia sangat-sangat penting. You nampak tak? Ini adalah saluran darah biasa. Bila orang yang selalu mengamalkan AGI ini, dia akan membuka saluran darah kita ekstra pembesaran kepada dekat sini dia kata 62% lah. I kata 50 hingga 60% I pun rasa okey. So dia bila dia enlarge maksudnya kita punya darah berjalan dengan lebih lancar. You rasa you punya horsepower okey tak? Confirm okey punya betul tak? So that's why I nak beritahu you. Dan yang paling penting ialah apa? Dalam ramai orang dia tak faham kenapa perlu. Okey, nah ini you boleh tengok. Pembiakan sel pembiakan ni, sistem pembiakan ni dia berdasar nutrisi. Laki ni perlukan vitamin E, zinc, mangga untuk pertubuhan dan sistem fungsi sistem pembiakan yang sangat-sangat bagus. Tetapi you tengok sekarang semua lelaki di dunia minum apa? Teh lah, kopi lah, itu benda yang tak berguna, manis-manis. That's why ramai orang sekarang ada tension dengan penyakit kencing manis. That's why sekarang kemandulan ataupun sistem untuk pembiakan pun sudah berkurangan disebabkan benda-benda macam ni. Dan yang paling penting Lycopena ini adalah untuk mengekalkan kesihatan prostat yang tadi saya ada katakan. Dan yang paling penting bila you minum AG dengan AVG, you kena add on dengan omega 369. Okey, 6 tak perlu, 6 I rasa sayur ikan pun sudah ada. Okey, tapi adalah untuk pengedaran darah yang sangat baik. Dan pilih makanan termasuk bunga lebah. Okey, ada orang kata, beritahu saya, telur ada banyak khasiat. I tahu, telur punya khasiat, dia masih kalau compare dengan bunga lebah adalah satu punya capsule dia punya dalam nutritionnya adalah lebih tinggi daripada telur sekurang-kurang 30%. So you kena faham. Okey, bila orang kata, kita punya scientific sudah buat apa-apa daripada telur, you jangan bimbang. Okey, bunga ini adalah benda yang paling bagus. Okey, dan dia adalah susu kepada orang tua. Orang yang amalkan bunga dia lebih panjang umur sikit. You tak boleh try sebab ada banyak newspaper sudah ada khabar ni. Saya ada itu khabar tapi kena cari balik dalam bahasa Mandarin I pun tak tahulah. Nanti I panggil orang translated. Okey, ikan laut dalam dan berry. So, I nak beritahu you, itu sistem pembiakan nutrition wanita pula. Dia tak lari banyak. Okay, vitamin E, zinc semua dan dia perlukan antioksidan yang sangat-sangat tinggi untuk mengekalkan kualiti ovum dia. Zat besi, asid folik. That's why bila perempuan mengandung biasa pergi cek dengan doktor, dia muntah, doktor akan bagi dia apa? Asid folik lah, B12 lah, betul tak? Sebab dia perlukan untuk pengelahiran darah. B12 adalah untuk penghasilan darah, betul tak? Dan you jangan lupa, perempuan tiap bulan pun kena derma darah, betul tak? Tapi perempuan takut gemuk, tak nak makan daging. So macam mana? So dia terpaksa amalkan B12. So that's why bila you makan, you kena tengok you darah rendah ke darah tinggi ke macam mana. You kena tahulah. So makan cara tak sama. Okey? Dan pilihan dia untuk perempuan yang sangat-sangat perlu untuk melahirkan zuriat dia perlukan bunga jelly raja. You tahu apa itu royal jelly? Royal jelly ini
adalah makanan kepada ratu lebah yang berada dalam sarang lebah. Dalam sarang lebah hanya ada satu ratu saja, you tahu tak? Royal jelly ni adalah makanan kepada ratu lebah itu saja. So you makan itu, you adalah ratu, betul tak? So bagi saya, kalau sesiapa sini yang sudah berkahwin, you jangan beli baju, tak perlu beli. You beli ini bunga. Royal jelly kepada isteri, kepada you, beritahu dia, anda adalah ratu kepada saya. I beritahu you, dia pasti sangat gembira. Kenapa? Sebab perempuan ini dia cepat tua adalah atas menopause. Bila orang yang ada masalah pada, I kata pada masalah bunga, I kata perempuan, I kata bunga, laki I panggil senjata. Bila bunga itu tak segar, tak okey, dia cepat tua. So dia ada emosi yang sangat tak teratur. So that's why you bagi dia makan royal jelly. I beritahu dia punya emosi sangat cantik. Kenapa? Sebab bunga dia cantik, okey, adalah menandakan dia ni cepat tua tak tua. Orang yang amalkan royal jelly, I beritahu you, sangat-sangat berlainan. Dan you kena tahu, okey, dia perempuan tak makan daging banyak, dia perlukan 12 sup. Memang royal jelly pun adalah. Okey, so ini I add on. Okey, so dekat sini, okey, I tak touch. Okey, nampak tak? Dekat sini ada orang kata, kenapa perubatan semula jadi itu sangat penting. Okey, ini Profesor punya slide, tetapi saya nak tunjukkan kepada anda lagi satu powerful ni. Okey, ini adalah menurut Quran dan hadis. Okey, so pelbagai hadis, okey, riwayat Abu Daud ada mengatakan setiap hari makan 3 sudut, ayat 6, 8, 6, 9 mendekatkan hati you dengan you punya Tuhan. Okey, so bagi saya, I lebih suka kenapa aloe vera Forever Living mempunyai madu yang sangat-sangat luar biasa. Kenapa? Kalau madu kita tak okey, bolehkah dia dijual di Jeddah, Mekah? You tahu tak, dekat Dubai, Arab Saudi, dekat sana ada itu TV pernah penangkapan penangkapan madu yang palsu. Dan dia orang raja dekat sana, dia tak minum madu lain tau. Dia minum suka aloe vera punya, kita punya Forever Living punya madu. So madu kita punya keaslian sangat-sangat tulen. Dan ramai orang okey, dekat sini, you orang pernah buat demo aloe vera tak? Demo madu tak? You orang pernah ke tak pernah? Siapa sini tahu tengok ketulinan madu? Siapa tahu? Ada orang kata, saya pun ada jual madu, kenapa saya nak beli madu dengan anda? Siapa ada masalah bila prospek kata, saya pun ada jual madu, kenapa you punya madu lebih hebat? Siapa nak tahu? Siapa nak tahu cara untuk bentang? Kalau nak tahu cara untuk bentang, senang saja. Tekan 7. Saya nak tahu. Okay. Actually, madu dalam, ada orang kata madu tualang lah, madu kala, I beritahu you. Dalam apa-apa pun, hadis pun, tak ada pun satu mengatakan madu tualang, madu apa. Dia cuma kata madu saja, betul tak? Dan you kena faham, kemanfaatan madu itu menandakan kualiti madu itu. Okay. Disebabkan saya tak ada madu yang I sudah habis bagi orang, I tak boleh buat live. Kalau tidak, saya akan buat live. Okay. Sesiapa yang masih ada madu, sila guna pinggan kecil, pinggan yang transparent. Bila nampak, you letak air. Lepas tu you tuang kita. Oh ya, ada lagi madu you? Hai saya satu pun tak ada. Okay. Madu itu you letak dalam pinggang, you goncang. Okay, madu kita you lama, you buka, you tak ada gas, tak ada bau cuka punya. Dekat luar punya ada cuka. Ada bau cuka dan ada bau gas. You perasan tak? Okay, ini yang pertama. Nombor 2. Ada orang kata madu yang asli mesti tak ada semutnya. You kena faham, madu dia macam apple. Bila you letak lama, dia akan dioxide. So bila dia dioxide, itu semut pun akan datang. Jangan ditipu oleh kata semut tak datang. Apa barang you buka lama pun dia ada lifespan punya. Okay, dan you letak dalam peti, memang dia tak jadi keras. Tetapi you letak lama, jangan kata apalah, manusia pun jadi keras lah, jadi batu lah. Kenapa? Sebab dia sejuk sangat. Tapi madu I rasa so far tak pernah lah. Okay, yang paling saya nak beritahu you, bila you guna itu pinggan, you letak air, you tuang sikit itu madu. Okay, you goncang dia, you akan nampak sarang lebah. Okay, sarang lebah. I nak beritahu you, apa yang bezakan? Kemanfaatan madu itu menandakan kualiti. So you boleh compare dengan madu yang you goncang.
Walaupun dua-dua ada, okey, ada setengah yang tak ada. You akan nampak dia hilang punya, itu tipu punya. Tetapi sarang lebah, you akan nampak. Okey, dan you kena ingat, kemampatan madu dalam itu pinggan menandakan kualiti. Siapa kata madu tualang madu itu paling bagus? Tak ada. You jangan beritahu saya. Sebab saya pernah buat demo dengan 8 jenis madu daripada company lain. Itu dulu saya pergi ke Terengganu. Itu orang tunjuk demo. Dia kata saya adalah raja madu. Okey, tak apa. Saya pun tak tahu. Masa itu kita pun try. Try 8 jenis madu, you tahu tak? Last you tahu tak? Itu ustaz lah ambil dengan saya. First time tak pernah jumpa. Masa itu saya ada 8 botol madu, dia terus sapu semua. Faham tak? So jangan takut. Yes, apa ni? Yes, Fazul, yes. Bila anak you sudah try madu kita, dia takkan try madu lainnya. Sebab madu kita ni, I beritahu you, I pernah berlawat kilang madu. That's why saya tahu. Madu kilang Forever Living. So that's why I tahu macam mana dia punya quality. That's why I memang highly recommend you orang pergi melawat kilang, tengok dengan mata sendiri. Kalau tidak, anda akan rugi. Faham tak? Okay. Dan hari ini ada orang kata, kenapa saya nak Forever Light? Okay. Forever Light ini sangat-sangat bagus. Especially untuk orang yang ada pelbagai penyakit ataupun orang yang diet. Okay. Bagi saya, kalau you satu hari boleh amal sekurang-kurang 2 kali ini memang bagus. Saya akan minum sebelum pergi mana-mana, saya akan minum dekat rumah. Saya tak makan apa-apa, I hanya guna aloe vera campur dengan ini. Setiap hari I makan 1 sudu. Setiap hari waktu pagi. Dan saya akan campur dengan apa? Campur dengan aji. Untuk mendapat badan yang sihat dan kuat. Okey, kenapa? Sebab you kena faham, orang Malaysia bila pagi makan apa you tahu? Teh tarik lah, kopi lah, apa lagi, nasi lemak lah. Actually itu tak ada nutrition, itu tak ada zat. Itu hanya untuk setakat kenyang saja. Tapi you minum ni pun sudah cukup kenyang. Sebab dalam ini protein ni sangat penting untuk pentumbuhan sel yang sangat-sangat bersih. Tetapi ramai orang kata saya pun ada makan protein, tapi nak tanya you punya protein itu protein dari mana? Protein daripada binatang ke ataupun soya? Kita punya adalah daripada soya. Dan kita mempunyai gula ringkas seperti glukosos, fruktosa, membekal tenaga yang diperlukan oleh otak. Okey? So lebih lemak-lemak tetapi boleh membantu penyerapan vitamin laut lemak. Dan yang paling penting, dia adalah pembekal tenaga dan dia takkan menggemukkan anda. Dan dalam ada combination vitamin A, C, D, E, B1, B6 dengan B12 dan sebagainya. So bagi saya dalam juga ada mineral dan kandungan zat yang diperlukan. Tetapi hari ini I lebih touch kepada ini saya nak katakan. Tadi you biasa dengar adalah detox, okay, dengan nutrition. Tetapi hari ini saya nak fokus kepada protection. Okay, protection. Okay. Siapa sini apa orang kata kurang joy, pemestin, kale, B populis ataupun exorbency. Biasa you hanya tahu exorbency. Kenapa? Sebab sekarang COVID-19 orang kata vitamin C bagus untuk lawan COVID-19. Semua orang beli saja, betul tak? Tapi sebenarnya dia tak tahu kenapa dia perlukan benda ini juga, betul tak? So that's why you kena bagi ilmu kepada your prospect. Okay, you kena tengok. Okay. Sekarang manusia bukan daripada segi pemakanan, tetapi disebabkan radikal bebas yang daripada telefon, TV, sekeliling kita memang ada banyak radicals. Okay, so kadang-kadang siapa dekat sini bila buka pintu ataupun tersentuh sesuatu barang, tiba-tiba ada macam kena elektrik punya. Kalau ada punya tekan 1 bagi saya tengok. Yang pernah buka pintu ataupun apa benda, kadang-kadang tersentuh dengan orang pun ada top. Ada elektrik punya. Kalau ada punya tekan 1 bagi saya tengok. Saya nak tengok siapa ada. Tak ramai dalam 1, 2, 3, 4. Okey. Okey, benda ini berlaku disebabkan you punya radikal bebas, radikal sangat banyak, itu elektrik sangat banyak dekat badan you. Bagi saya ada satu cara yang sangat senang. Okey. Tetapi penyebab dia adalah penyebab seperti sakit jantung, tekanan darah tinggi, kencing manis, penuaian kanser dan kemusnahan sel kanser kulit. Okay, so bagi saya, you nak
untuk menghilangkan ini, kadang-kadang you tak tahu betul tak? You kena faham dari mana dia datang. Sebab apa? Dia adalah disebabkan retikel bebas yang sangat berluasan. So apa yang you perlu buat, you kena faham dia. So bila you sudah faham, you baru boleh mengatasi masalah ni, betul tak? Okey, ini adalah vitamin C, vitamin E dan A. Okey, vitamin C dia adalah first defender. Okey, apa itu first defender? You orang tak pernah tengok kan? Okey, first defender maksudnya you tahu tak dulu dulu kau you tahu tak? Itu raja dulu raja tak ada kenderaan mah. Dia duduk itu dalam itu macam itu kerusi. Lepas tu ada orang ambil itu kerusi, betul tak? Itu macam dukung dia, betul. Okey. Itu raja dia jalan-jalan tiba-tiba ada itu pembunuh datang. Tang-tang-tang. Betul, itu ninja datang mau serang dia, mau bunuh dia, betul tak? So you perasan tak tiba-tiba itu raja ada orang itu guard safeguard datang tolong dia punya. Itu adalah first defender. Betul tak? Bila dia ting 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 sudah habis, betul tak? Oh, sudah mati. Itu first defender sudah mati, betul tak? Tetapi ada kumpulan yang kedua datang lagi mau bunuh itu raja. So you fikir itu raja ada berapa defender? Dia ada berapa pengawal yang standby? Dia mesti sekurang-kurang standby 1, 2, 3, 4 level punya, betul tak? Itu yang saya nak beritahu. Vitamin C itu adalah first defender. Dia habis, dia hilang. That's why ramai dekat luar, biasa you nampak vitamin C dekat luar adalah 100 mg, 500 mg, 1000 mg. Tetapi you kena faham, manusia boleh menyerap vitamin C dalam maksimum pun dalam 400 mg saja. Kalau berlebihan, dia akan membebankan kepada buah pinggang ataupun batu. That's why dekat luar bila you makan 500, dia kata tengok kecuali kalau orang biasa 1 biji cukup. Kalau orang biasa 1 biji cukup. Kalau orang sakit sesama mungkin lebih lah sebab dia mau operate. Tetapi you perasan tak, kita punya vitamin C dalam setiap biji hanya ada 60 mg sahaja. Maksudnya 1 biji vitamin bersamaan dengan 1 biji oreng. You fikir dekat luar 500 limau, 1000 mg. Maksudnya dia berapa limau? You rasa you fikir balik, you boleh satu kali makan berapa 5 biji? Sampai you punya usus bereksis sangat banyak, betul tak? Okay? You kena faham. Bagi saya, orang biasa, kalau boleh satu hari macam sekarang COVID-19, I biasa galakkan kalau boleh, you bagi anak you ataupun you punya sesiapa, bawa ini bersama. Kenapa? Sebab kadang-kadang baby saya sama tak, okay boleh mah. I punya anak umur 1 tahun, I sudah bagi dia gigit. Dia makan ini lebih bagus daripada makan gula. Confirmnya. Okay. Tapi saya bagi I punya anak lagi powerful. Nanti I beritahu you. Okay. Vitamin C ni you bagi anak you pergi ke sekolah. Kadang-kadang orang haciu, you bagi dia makan. It's okay. Dia satu hari makan 4, 5, 6 biji pun tak apa. Sebab dia baru makan berapa biji oreng? 5. Dan I nak beritahu you, setiap kita punya vitamin C dalam ada oat. Itu oat yang menolong dia mengkekalkan itu vitamin dalam badan kita 3 hingga 4 jam. Kecuali dia exercise, dia keluar peluk, itu habis. Dan dia boleh menolong mengkekalkan vitamin C dalam badan kita 3 hingga 4 jam. Dan kita punya vitamin C dalam ada enzim semula jadi daripada mana? Betik. Betik itu sangat-sangat bagus. Yang kaya dengan pembekal bioflavonoids. Ini sangat bagus untuk kita punya orang kata first defender. Tetapi bagi saya, kadang-kadang you tahulah kanak-kanak ataupun kita malas lupa, betul tak? So biasa saya akan gunakan ini. Ini saya nak beritahu you. Ini sangat-sangat powerful. Dari I punya anak masa umur 1, I sudah bagi dia makan B populis campur dengan vitamin C. Of course biji dia tak dapat makan. You tahu I macam mana? I hancurkan dia dengan vitamin C. I guna 1 biji B populis dengan 1 vitamin C. I hancurkan bersama. I bagi anak I makan. I bagi dia makan. You tahu tak I ambil anak? Okay, you orang tak pernah. Macam ada yang pernah jumpa dengan ambil anak. I beritahu you. Dia punya immune system sangat-sangat tinggi. Sebab B populis ini, bunga ni sangat-sangat bagus. Dan dia boleh, dia punya itu energi lebih power daripada vitamin C. Okay, sakit gigi. Okay, I beritahu you, B populis bukan saja untuk itu. B populis ada untuk meningkatkan imunisasi sistem yang sangat-sangat bagus. Dan I beritahu you, I setiap hari pagi I punya anak makan 1 biji sebelum pergi sekolah.
Setiap hari 1 biji. Kenapa? Sebab dia dipetik ada lebah. Sebab dia adalah, you tahu tak, bee propolis ini sangat bagus. Dia merupakan antiseptik, antibody semula jadi mengelakkan pendubuhan virus dan bakteria. Kenapa COVID-19 kita nak makan bee propolis? Itu vitamin C adalah tolong you ting tong, betul tak? Tolong you halau itu pembunuh. Tetapi you perlu defend tak? Macam mana? Bee propolis. Bee propolis. Nampak tak? Dan dia meningkatkan immune system. Okey. Lepas itu dia mengurangkan simptom sesama, batuk, sakit kerongkong. Orang yang ada sinus, you tahu tak? Sinus you tahu sinus? Sinus dia bila dia sinus ini dia penuh. Bila penuh, dia akan sakit kepala, betul tak? Okay, I beritahu you. Dulu saya ada sinus yang sangat-sangat teruk. Lepas saya amalkan bee propolis tasyuk I sudah lebih 10 tahun tasyuk okay, tak ada sinus. Lebih. Sinus you jangan ingat pergi operation dia sudah okay dia akan datang balik kalau you tak amalkan dia. I beritahu you, anak saya makan bee propolis macam makan gula, you tahu. Top macam itu saja. Kenapa? Saya train dia daripada kecil-kecil. That's why hari ini saya nak beritahu you, bee propolis itu sangat penting dan dia sangat mempercepatkan penyembuhan luka dan memperkuatkan saluran darah kita. Dalam itu bunga ini, I beritahu bee propolis sangat-sangat powerful. Dan orang yang ada buasir okay, dengan kerosakan gigi pun boleh. Buasir you of course you boleh makan, tetapi ada setengah. You perasan tak bee propolis krim, kita ada krim. Tahu kan kita ada krim kan? Boleh sapu dekat buasir tapi you kena guna tangan yang berlainan. Okey. Sebelum itu saya nak jawab dekat sini dulu. Baby umur 1 tahun lebih saya bagi sebiji. Okey, no problem. I dari umur kecil I sudah bagi dia. You bagi dia makan hari-hari. Lain kali dia tak akan makan gula, dia akan suka makan bee propolis. I nak tanya, you lebih suka anak you makan gula ke makan bee propolis? Okey. Saya campur dengan vitamin C dengan bee pollen. Okey juga. Tetapi bagi saya, bee propolis dia bukan pahit. Actually dia dalam ditutup oleh madu. So actually you boleh campur. That's why tadi I campur dengan itu vitamin C, I kacau bersama bagi dia makan Betul tak? Tak apa, dia masih kecil, bagi dia letak dalam susu, bagi dia telan saja tak apa. Okey. Restung, anak saya sangat suka dengan. Memang bee pollen sangat bagus. Tapi kalau boleh bagi dia bee propolis lagi bagus. Azlina, bee propolis mungkin dia tak suka, tapi dia punya zat memang lagi powerful daripada bee pollen. Bee pollen ada nutrition yang tinggi, tetapi dia bukan untuk immune system. Okay, dia cuma membekalkan banyak nutrition, tetapi dia bukan meningkatkan immune system. Okay, saya punya anak makan macam tu. Yes, memang macam tu. That's why I beritahu you, bagi anak you makan bee propolis you akan perasan. Sebab anak kita, you tahu semua pun sakit sesama, biasa pergi sekolah. Hari ini tak ada sesama. Bila pergi sekolah balik kenapa? Itu sebelah punya anak sentuh main. So kena So you kena bagi dia makan bee propolis. Of course bee propolis memang rasa tak sedap compare dengan pollen Bagi saya, I rasa bee propolis lagi sedap Bee pollen dia manis, tapi I suka yang dia bukan pahit dia panggil apa dia macam how to say itu bendy bendy punya rasa, tapi I rasa okay. Of course benda yang manis mesti tak sama Royal jelly tu lain. Royal jelly tu macam gula. Itu I anak perempuan sangat suka. Dia selalu minta saya punya. I kata you masih kecil, you jangan makan banyak dulu. Tunggu besar sikit I baru bagi dia. Sebab dia memang special for ladies. Tetapi memang dari kecil saya pun bagi dia amal. Kenapa? Sebab kita punya barang adalah natural. So dia tak ada apa side effect. You jangan ingat ini adalah apa nutrition apa bla. No. I boleh beritahu kenapa saya begitu confident dengan I punya prospek bila dia guna kita punya produk. Sebab I beritahu you, hari ini I introduce you the most miracle product in the world. Kita bukan booster, kita bukan apa teknologi, no need. Because ini barang sudah beribu-ribu tahun. Betul tak? Beribu-ribu tahun yang ada tertulis dalam hadis, you percaya siapa? Betul tak? Mesti kita betul tak? So that's why kenapa I punya prospek dia akan ikut saya. Kenapa? Sebab saya bagi dia knowledge.
macam mana nak pilih, macam mana nak beli dan macam mana gunakan dia dengan yang terbaik. Sebab saya nak beritahu you all, you jangan hanya setakat jual produk kepada you punya prospek tetapi tidak beritahu dia kenapa, mengapa dan bagaimana. That's why orang yang beli first time dengan you, mungkin you letih panjang dia beli dengan you. Dan mengapa dia beli balik? Sebab you ada knowledge. Dan bagaimana anda konsistenkan you punya prospek ikut you selama-lamanya adalah berdasarkan you punya penyampaian. You nak buat ini bisnes, you hanya belajar satu kali saja. Betul tak? You bukan macam insurans, tahun ini plan ini, tahun depan plan ni, sampai you pun tak ingat apa plan. Tetapi kita punya produk sangat senang. I masuk Forever Living 14 tahun. Dari first day sampai sekarang, demo pun sama, itu point pun sama, semua pun sama. That's why I belajar satu kali, I guna 14 tahun. Bukan tahun ini 15 tahun. Okay. So, mana senang? You faham tak? Ada orang kata saya ini produk special lah, apalah. No, tak perlu fight punya. Teknologi setiap hari pun ada yang terbaru. Tetapi benda yang tulen, benda yang miracle tak boleh diganti dengan apa-apa. You faham maksud saya? Tak kira apa-apa pun, semua dalam dunia punya barang boleh diganti. Tetapi kepercayaan, bolehkah diganti? Kita punya Tuhan, bolehkah diganti? Tak boleh. That's why jangan apa-apa pun kata you apa teknologi. Sorry. Teknologi itu hanya satu ayat saja. Faham tak? Teknologi you kata 10 tahun, 20 tahun. Tetapi kita punya kepercayaan sudah beribu-ribu tahun. You mana boleh lawan, betul tak? So that's why I hanya nak beritahu you. Mesti pilih benda yang betul-betul miracle. Okay? Boleh ke tak boleh? Lepas tu garlic thyme. Garlic thyme I sangat-sangat suka. Okay, tapi sekarang garlic thyme Malaysia tak masuk. Sebab apa? Actually dulu Malaysia ada jual garlic thyme. Cuma Malaysia punya law dia sangat unik. Mau tukar nama kena ambil masa 5 tahun. Mau ambil kelulusan kena ambil masa 5. Actually benda dalam sama. Cuma tukar nama saja. Pun kena tunggu lama. Tak apa. Yang daripada garlic kita, dia bagus. Diproses dengan garlic ini you kena faham, bawang putih banyak zat, banyak khasiat dan dia merupakan anti kulit dan anti bakteri yang sangat kuat. Masa itu H1N1 dia tak ada itu bee pollen, bee propolis. Garlic ini adalah gantian. Okay, dan dia membantu mengurangkan kadar, maksudnya you tahu tak? Saluran darah kita macam itu getah, you tahu tak? Getah bila dia lama, dia kering, dia keras, dia senang putus mah. Okay? Kenapa garlic ini? Garlic dia dalam ada satu zat dalam itu untuk melembutkan kita punya saluran darah. You jangan ingat kita punya saluran darah tak ada lubricant, no. Kita punya saluran darah pun perlukan lubricant. Lubricant sama ada you makan vitamin C banyak ataupun garlic. Faham tak? So dia macam itu suspension. Macam kita punya kereta ada itu suspension, betul tak? Dia macam untuk suspension kepada you punya saluran darah. Nampak memperkuatkan kekayaan saluran darah. Because reduce the suspension, increase the suspension. Okay, dan membantu pengedaran darah serta membekal tenaga. Okay. Dan yang paling bagus, actually garlic bila you sesama ataupun you termakan makanan yang tak sihat, mungkin you terasa macam keracunan, you terus makan garlic dengan AVG, sangat-sangat bagus membantu. Okay. Dan bagi saya, semua produk I pun sangat suka. Yang paling penting Permestin. Permestin ni saya selalu ada simpan, tapi kali ini saya tak dapat simpan. Kenapa? Sudah lama tak ada stok. I ingat saya simpan 6 botol minum sendiri pun satu pun tak habis. Ilek, porek. Okey. Kenapa saya suka Permestin? Sebab mak saya ada penyakit bara stage 3 going to the stage 4. Lepas dia amalkan Permestin, I beritahu you, mak saya sekarang sudah 6 tahun tasyuk check doktor say nothing. Biasa walaupun you sudah kemo ke apa, dia akan datang balik, betul tak? I beritahu you. Kenapa adik saya
bekerja di Grand Eagle. Bekerja, lagi seorang adik bekerja di Tropicana Hospital. Lagi seorang adik adalah itu supervisor, itu penjual ubatnya. Okay, I punya family tak ada orang pun percaya benda apa yang saya buat. Tetapi dia mula percaya selepas ibu bapa saya sihat, lepas saya beritahu dia. Kenapa? You fikir orang yang sakit kanser, dia breast cancer, dia mesti pergi kemo, betul tak? Okay, okay, I beritahu you ini kisah benar. Mak saya, okay, dekat Kuantan. So dia pergi ke JB untuk menolong adik saya menjaga anak. Masa itu dia terkena breast cancer. Dia terpaksa datang hospital untuk buat pembedahan. Okay. Lepas sebelum pembedahan dia kena kemo mah. Okay. Kemo. Lepas buat pembedahan dia kemo. Okay, I beritahu you. You faham tak? Dia daripada JB naik bas petang pukul 2 sampai Kuantan pukul 7. I pergi ambil dia. Pukul 7 dia mesti letih. I panggil dia, I bawa dia beli makan, panggil dia tidur. You tahu dia buat apa? Dia tak tidur, dia tolong saya kemas rumah, tolong saya cuci itu. I pun kata tak nak you tidur. Dia langsung tak boleh. Orang tu you tahu lah, panggil dia rehat, dia mau kerja juga. Okay, dia kerja. Okay, dia tak pernah, dia minum tau. Lepas itu, besok pagi pukul 7, I kena bawa dia pergi hospital, pergi checking, you tahu tak? Lepas itu checking, semua orang rambut gugur lah, semua muka pucat lah. You tahu tak, itu doktor tengok mak saya macam orang biasa saja. Tak apa, lepas pukul 10 pagi sudah habis, I bawa dia pergi breakfast. Okay, pukul 1 naik bas balik JB tolong I punya adik jaga anak. I pun heran you tak perlu rehat lah. Superwoman, dia kata tak, I lepas minum ini sangat bagus, sangat segar. I tak, you tahu mak saya umur 70. Tapi dia tak nampak 70. Kenapa? Itu adalah testimoni live. Ada orang kata saya ada banyak testimoni. You jangan guna orang punya testimoni luar negara lah. You guna you sendiri. I live. I terang-terang cakap, I ada banyak testimoni. Termasuk Wena, you tahu Wena. Wena dia ada kakak yang leukemia dalam Kuantan. Dia adalah nurse supervisor dekat KPJ. Masa itu Kuantan sangat heboh dengan kes ini. You tahu tak, kakak dia minum ini. Leukemia biasa mesti mati, betul tak? Mati terus, betul tak? Kakak dia amalkan pemestin ini. I beritahu you, sudah 12 tahun dia sekarang hidup, sekarang ada anak, sekarang dekat di live. Betul tak? Mau banding testimoni, tak perlu lawan. Ada punya. Ayah saya, kencing manis. Betul. Darah tinggi, prostat. Quick, dia amal ini. Sekarang tak ada prostat. Nampak tak? Kencing manis, dulu dia mau satu hari 3 kali insulin. Lepas dia amalkan apa yang kita beritahu dia, ikut itu segitiga kesihatan, sekarang memang out. Nampak tak? So hari ini, I nak beritahu kenapa anda perlu cakap macam kita profesional. Contoh, bila I cakap macam bentang macam ni, you akan rasa, ini macam doktor, ini macam nutrition, betul tak? You faham tak? That's why you kena faham macam mana nak cakap. Buah delima ini, you kena faham. Dalam ada berapa buah yang special for living, buatkan untuk kita, yang khas untuk melawat anti-diabetes, anti-cancer. Dalam itu ada buah delima. You kena faham. Buah delima adalah buah syugar. Ayat 99:141 buah syugar. Dan dia bagus untuk apa? Penyembuhan pelbagai penyakit. Dan dia penyembuh kepada memperolehkan rahim, banyak barang. Okay? Manggis, raspberry, blueberry, beri hitam dan ekstrak. Okay. Setiap ini ada dia punya fungsi. That's why kalau hari ini sesiapa yang ada promosi, you sekarang terus minum. Actually itu bukan gula biasa tau. Itu adalah gula buah. Itu promosi sesuai tak untuk. Memang boleh, diabetes boleh. Tapi you kena tengok dia punya diabetes dia level apa. That's why dia minum sikit, tak perlu banyak. Ayah saya you pun ada, I pun tak ada leh. You simpan banyak barang I rasa ini stok you sapu habis Okay. You kena faham diabetes sebab dia gula tak boleh. Ini gula buah. Gula semula jadi. Profesor kata memang boleh minum tapi kena tengok sukatan. Tak boleh banyak. Sebab kita kena tengok you punya condition boleh digest cepat ke lambat. Kita kena tengok. Of course kita tahu tengok lah. Dan saya nak tunjuk pada you.
Dekat sini. Nampak tak? Semua ini memang perfect, semula jadi. Tetapi saya lebih suka kepada yang ini. Kenapa? ORAC. Ada orang claim inilah, claim itu, saya paling bagus anti-cancer. Okey, jangan lawan. You beritahu dia. You tahu apa itu ORAC. Okey, ORAC ni, nampak tak dekat sini? Nampak itu ayat dekat atas. Okey. Oxygen Radical Absorption Capital. Ini ada satu pembandanan sendiri. Dia membandingkan semua buah apa yang terbaik untuk anti-cancer dan penyerapan radikal bebas. Nampak tak? Okay. So you tengok Okay. I tahu you orang selalu makan peach lah, makan carrot lah, makan apple lah. You tengok ada berapa. You tahu tak manusia memerlukan lebih daripada 20,000 untuk kita untuk anti radical bebas sekarang, betul tak? Tapi you orang makan apa? Peach lah, carrot lah, apple lah, banana lah, potato lah, tomato lah. Ada orang kata minum tomato boleh fight cancer punya. I pun pernah dengar ini company. I pun kata ini orang memang tak boleh pakai overclaim. That's why you kena faham. Ini you kena sentiasa bawa bersama. Dekat sini kita ada buku itu GEP dalam ada punya. GEP baru akan keluar kemudian. So dekat ini you kena tunjuk. Bila you tunjuk, orang akan respect you sebab you cakap dengan bukti. Faham tak? That's why ini sangat penting. Okay? Boleh faham? Lepas itu, I nak beritahu, ini adalah kesihatan segitiga. Dengan ini, barulah anda boleh berinteraksi dengan you punya prospek. Betul tak? Jangan kita kata nak menang. You menang sampai bergaduh tak guna. Saya mau you mendapat hati dia. I bukan mau you menang dia. I mau you mendapat hati dia. You menang dia tak guna. You menang dia beli dengan you satu kali. Dia takkan ikut you. Tapi kalau you boleh menangkap dia punya hati dia mesti ikut you semua hidup. You faham tak maksud saya? Okay. So that's why kita bukan kata kita ni macam mana hebat, tetapi basic. Basic you kena faham. Macam tadi ada penyerangan, penerangan. Okay. I cakap macam you minum. Kenapa? Saya sudah beritahu kenapa, mengapa dan bagaimana you perlu guna punya produk. Nampak tak? I explain sangat-sangat simple, easy. Betul tak? Saya cuma nak beritahu you orang patut kena ada ini semua information. Okay? Nanti saya boleh hantar ini kalau siapa mau ini punya information, I rasa you orang pun ada punya. Kalau siapa mau dia boleh minta dengan I. Okay, letak nanti saya akan post. Okay, ingat. Okay, yang paling penting apa? Ingat, jangan pergi overclaim. Okay, I nak beritahu you cuma basic sahaja. You kena faham, setiap orang pun ada dia punya setiap position. Macam doktor ada doktor punya position dan ada lagi profesor punya position. Tetapi kita cuma basic. Knowledge basic kita perlu ada. Jangan overclaim. Kita tunjuk apa yang patut tunjuk, cakap apa yang cakap saja. I beritahu you punya prospect akan respect you. Okay. So dekat sini, semua pun nanti saya akan post dalam itu group Okay. You orang ambil. Okay. Boleh. Okay. Ingat, dalam kita minda ada ramai orang jual ini, jual itu, klaim itu. You jangan bimbang. You hanya perlu kepada apa? Basic segitiga. Okay. Ingat. Macam mana? Detox, nutrisi dan protection. Basic. Jangan ada pergi orang macam mana, you minum ni jadi hebat dan jadi Superman. No. You cuma beritahu apa yang patut beritahu, cakap apa yang patut cakap. Jangan pergi overclaim. Because kita nak jadi seorang penjual yang profesional. Bukan jadi penjual yang rojak. Okay tak? Okay ya. So ini ada set diabetes yang daripada Profesor Aziz. Diabetes punya set. Nampak tak? Nampak tak Profesor bagi aloe vera gel, fiber, ultra, madu, betul tak? Semua dia bagi. Okay, ini adalah reverses diabetes. Maksudnya reduce balik. Okay. Nah, sesiapa dekat sini yang ada apa yang nak tanya, nanti tengok Okay, apa lagi? Okay, ingat. Back to this thing. Okay, ini sangat penting.
Nanti saya akan hantar ini slide kepada sesiapa yang minta. I rasa semua pun nak kan. Okay, nanti saya post. I post. Okay. So, I rasa that's all for today. Ada apa-apa soalan nak tanya tak? I boleh buka untuk sesiapa nak tanya apa-apa soalan. Nak tanya. Ya. Kalau kita buka boots kan, kita akan tunjuklah yang segitiga kesihatan tu. Itu termasuk sekali lah. Betul? Lagi satu, kalau nanti bulan 3 naik harga nanti, akan ada tak yang SYJ pack tu? Diteruskan tak? Itu soalan yang sangat-sangat I nak beritahu you. One stock last. One stock last. SYJ pack bukan harga ni, dia akan ada harga baru sebab Forever Living Aloe Vera Gel dia akan naik harga kepada 100 lebih. Actually, that's why hari ini, dari bulan lepas saya sudah beritahu you. Okay, bulan 2 dengan bulan 3 saya sudah beritahu you confirm. That's why siapa yang ada extra cepat-cepat pergi beli. Kenapa? You orang akan extra untung 15 hingga 20%. So you sekarang banyak pemesin, betul tak? Tak apa. You tak nak, saya semua mau. You ada berapa botol pemesin? Saya sudah nampak madu semua tukar dengan saya. Semua saya nak. Saya 1 botol pun dah. I mineral. Okay. Lepas itu, Field of Green. Field of Green dia khasiat untuk orang yang tak makan sayur. Dalam ada banyak, tetapi dalam ada beberapa benda yang saya sangat suka. Okay. Field of Green ni, you hancurkan dia, you boleh letak atas bubur anak tau. Dia akan makan ni. Actually very nice. Ini yang pertama. Tapi bagi saya, ini saya mesti simpan sekurang-kurang 1 botol. Dia dalam ada banyak zat yang diperlukan oleh badan kita in nutrition. Tetapi kalau saya nak imbas semua, okay, you orang mungkin tak faham. Tetapi saya paling basic. Ialah apa? Denggi. You tahu denggi kan? Okay, bila ada masalah denggi, you kena masuk hospital untuk air kan? Betul tak? Okay, sesiapa yang ada masalah, ada kawan yang kena denggi, you kena beritahu dia, you kena habiskan aloe vera 1 botol 1 hari dan 12 biji Field of Green 1 hari. You kena amalkan 2 hari. That means 2 botol aloe vera, 24 biji Field of Green. I beritahu you tak perlu masuk hospital, you punya denggi, you punya itu darah akan naik semula menjadi normal. Kenapa? Sebab saya pernah kena. Okay, dan I ada banyak customer, dia tak pergi hospital, dia sebab dia tak tahu. I panggil dia hutan. I kata mungkin you kena denggi. Sebab lepas musim tengkujuh, lepas musim banjir, banyak itu nyamuk, betul tak? Okay, dan ini boleh menghindari penyakit denggi. That's why sila simpan Field of Green dalam rumah. Especially yang berdekatan dengan sungai, longkang ataupun kampung. Kena. Dan Field of Green ni, saya memang highly recommend kepada sesiapa kalau yang tak makan minyak ikan untuk pembuangan lemak, actually Field of Green pun dia sebagai replacement untuk orang yang tak makan daging, especially for the vegetarians. Okay, sebab ini veggie pun sebagai macam untuk pembuangan lemak yang dalam kita punya saluran darah. Okay, boleh miss tak? Oh boleh, no problem. You amal itu lagi power. Macam actually you orang actually Super Green I lagi suka tau. Super Green I punya anak. You tahu tak dia macam mana? Dia ambil satu ini, okay? Dia bancur satu sudu Forever Light, satu tube Super Green. Itu be populis dia makan gula, dia minum macam ni tahu tak? Dia punya pagi punya breakfast ini adalah dia punya breakfast sebelum pergi ke sekolah. Faham tak? That's why ada yang pernah tengok I punya anak umur 8 macam ni tinggi tahu tak? Very strong. That's why yes, very good, sangat sedap. Anak pun sangat sedap. Sebab anak kita panggil dia makan sayur, oh dia tak nak, betul tak? Tapi Super Green dia suka. Faham tak? Field of Green saya Field of Green pie pun sukalah, tapi I lebih suka because Super Green ni dia adalah anti dahsyat dan anti cancer, quite strong. Sebab Aji adalah untuk kita yang mature lah. Tapi anak dia belum lagi, dia punya sel masih untuk tumbuh besaran mah. So Aji memang tak sesuai. You jangan ingat hanya orang dewasa saja ada sakit jantung ke apa ke. Actually
Cancer sekarang dia datang attack tak kira umur. That's why anak kita tak boleh bagi dia AG. So kita bagi dia super green. You faham tak? Tak sama punya. Anak tak boleh minum AG, anak hanya boleh guna super green. That's why you kena tahulah setiap benda. That's why kita akan menolong menyelesaikan masalah kita punya pelanggan, bukan create itu masalah kepada dia. Okay? So siapa ada lagi soalan nak tanya? Siapa? Yes, Fadila. Wah, memang. Mana better? I sudah jawab you Ju. Ju, I sudah jawab you Of course super green better lah. Zu, kalau you ada anak, you bagi dia. I beritahu it's very good for Andy because super green kalau banding dengan AG lebih mahal. Super green dia murah sikit dan at least dia untuk orang yang kurang sayur, of course lah dia punya function tak sama. Actually AG dia mahal pada itu AG 1 gram very very expensive one. Hanya khas untuk orang yang sakit jantung, lemah jantung. Actually that's why I consider go for untuk AG. Produk Singapura apa paling bagus untuk saya mesti beli AG dengan Freedom. AG Freedom, AG dan Freedom. Saya mesti beli. Kenapa? Sebab AG you tahu lah Malaysia punya government belum ada lagi high tech teknologi. Yes, I memang suka. I memang ada simpannya. I ada satu pelanggan dia order dengan saya 2 kotak Freedom. 2 kotak. Dia panggil saya hantar, I tunggu dulu stok tak sampai. Aji hari ni I pun tinggal tak banyak. Yes, Freedom yes. I mesti simpan punya. Kalau sesiapa yang ada prospek dengan Singapura, you panggil dia. I can tell you. Especially orang yang ada gout, sakit kaki tulang yang perlukan MSM gel dengan itu MSM gel dengan itu apa saya lupa. Untuk itu pentumbuhan gel pada kita punya kidney. Itu joint itu joint sendi punya. MSM gel dengan apa saya lupa. You tahu tak? Freedom is very good. Ayah pun ada masalah kaki. So lepas dia amalkan ini Freedom dia tak perlu. Dulu ayah jalan kena guna tongkat dan tak boleh dukung anak I. Sekarang dia boleh jalan dan boleh dukung anak I sebab dia punya itu gel kaki yang sudah habis Lepas dia amalkan sekarang dia boleh dukung. Dan ayah saya kencing manis semua ini dia lagi sikit mau cuci buah pinggang. Tapi lepas dia amalkan AVG, tasyuklah. Doktor kata you no need to come because you punya buah pinggang sudah okay. Ayah saya umur 70 lebih. Kalau banding dengan I punya pakcik umur 60 lebih. I punya pakcik lagi tua daripada I punya ayah. It's different. Okay. You orang sudah mengantuk. I bangun pukul 6.30 I lagi segar daripada you. Kenapa? Sebab kita punya consistent maintenance is very very strong. So that's why. Freedom berapa harga? Kalau converted ke ringgit Malaysia, Ju, you under siapa Ju? Ju under siapa? Boleh bagi I tahu tak Ju? Harga you boleh minta. Actually saya ada harga Singapura dekat sini yang kita converted. Okay? So Freedom satu botol lebih kurang dalam 218 ringgit. Laila, Kak Laila siapa? You Oh, ke Mama. Okay. I faham. Glennis. Okay, I faham. Okay. 200 per botol Freedom. Sangat bagus. Orang tak pernah tengok Freedom, I tunjuk you. Ini adalah Freedom. Saya ada Freedom. Ini sangat-sangat bagus. Sangat-sangat bagus. I sangat suka. Okay. 218 sebelum diskaun. Itu belum naik harga lagi Bulan 3 tak sama harga Bulan 3 tak sama harga Okay. Cara guna Freedom. Okay. Saya nak tahu you sakit apa dulu? You tak ada sakit ke ataupun sakit apa? Sakit itu sendi ke apa? I nak tahu. Diabetes. Boleh campur. Cara guna Freedom.
Okay. You ada diabetes. You punya diabetes ada insulin ke tak ada insulin? Fazul, you diabetes berapa? Then I nak tanya you ada insulin, ada makan ubat hospital ke tak ada? You kena ingat bila you makan ubat hospital, bila you makan ubat hospital, you kena beritahu dia. Bila you minum aloe vera, you kena selang 2 jam. Sebab makan ubat hospital, kalau you minum dengan aloe vera, itu ubat hospital semua dia cuci keluar punya. That's why bukan 10 umur 10 dia sudah ada diet. Umur 10 ataupun you boleh buka mic. I nak tanya. Dia umur 10 ke ataupun umur 30? Oh yo, 30 tahun mudanya. 10 ke atas. Bacaan. Wah. Okey, orang yang ada diabetes jangan dia tak tahu sudah kahwin belum. Orang yang makan ubat hospital I beritahu memang banyak side effectnya. Sorry to say. Dia hanya untuk kawal. So kalau orang yang ada diabetes, saya akan panggil dia minum aloe vera. Botol kuning. Kenapa? Aloe vera itu dia adalah untuk mengimbangkan gula dalam badan, membuang. So bila dia minum aloe vera, jangan campur dengan ubat hospital. Dia kena selang 2 jam. Sebelum ataupun selepas 2 jam baru guna. Okay. Yes. Okay, I jawab satu persatu. Okay. Lepas itu, dia perlu makan B propolis. Kenapa? Orang yang ada diabetes, okay, dia mesti ada kolesterol, dengan itu darah tinggi. So, dia punya itu imun sistem rendah. So, dia kena campur dengan B propolis dan minyak ikan. Sebab dia punya saluran darah mesti tersumbat. Okay. Sebab saya tak tahu berat badan dia berapa. Tetapi, biasa diabetes ada masalah benda ini. So, I memang highly recommend dia, pertama, dia jangan makan benda yang bertepung. Gula tak boleh. No discount. Okay, jangan beritahu saya nak minum kopi lah. Saya tak ada kopi tak boleh. Mu dah kencing manis nak minum kopi lah. Aku lampang kan pensan. Betul tak? Okay, so bagi saya, kopi tepung goreng pedas, okay, beras tak boleh sentuh. Dia hanya perlu konsisten ini untuk tempoh 3 hingga 6 bulan. Okay, dia boleh guna lagi. Sebab dia muda. Umur 30. Betul tak? You beritahu dia, kalau betul-betul nak sehat, betul-betul nak pulih, you kena ikut. Kalau tidak, saya tak boleh bantu you. Betul tak? I perlukan masa untuk recall you punya badan mah. You tak bagi saya recall macam mana nak bantu you. You beritahu dia. Okay? Ini you kena beritahu dia. Kena ikut sepenuh. Lepas tu, amal AVG, B propolis, atik C. Okay? Dengan, kalau boleh okay, pantang apa yang tadi saya katakan. Okay, I rasa ini apa? Sorry Fazul boleh tanya kepada you punya upline. I tak tahu you punya upline direct siapa. Nanti you boleh bagi saya tahu. Nanti aloe egg pun yes, aloe egg. Tetapi aloe egg tak cukup. Aloe egg tak cukup. You kena tambahan sebab you kena faham dia punya immune system sudah drop mah. So orang yang kencing manis, darah tinggi, dia senang di attack by virus and bacteria. So dia aloe egg okay, tetapi kena input benda yang untuk menolong dia menahan. Orang yang ada diabetes dia senang dijangkit penyakit dengan virus. You add on with B propolis, okay? Add on dengan atik C, will be better. Okay? So sakit sendi, yes. Sakit saraf boleh guna freedom, yes. Kalau sakit lutut berapa banyak freedom? 1 hari. Okey. Berat badan 90. Wah. Dia laki ke perempuan? Afia? Laki ke perempuan? Dia saiz besar ke kecil? Dia umur berapa? Dia ada apa? Okey. Kalau orang yang Alex. Yes. Dia umur dalam 60 lebih. 60. Perempuan. Perempuan. Yes. Wah. Berat juga. Okey. Okay. Kalau masalah ini, I highly recommend it. Actually, dia boleh minum. Okay. Dia boleh minum dalam 25 ml. That mean 25 ml campur dengan aloe vera. Okay. Campur minum. Pagi dan petang. Dia boleh minum. No problem. Sebab bila dia minum, dia akan terasa sakit pada dia punya sendi.
sebab dia mau rebuild mah. Rebuild dia mesti sakit punya. Okay. I takut dia minum banyak dia tak tahu. Ayo sakit, betul tak? Bagi dia perlahan-lahan. Start dengan 25 ml. 25 ml untuk Freedom. Okay. Campur dengan 60 ml Ori Aloe Vera. Yang botol kuning. Boleh tak? Boleh tak ya Afia? I rasa dia 90, I rasa dia bukan saja ada sakit sedih. I rasa dia ada pelbagai penyakit juga. So you kena make sure dia, kalau dia ada makan ubat hospital, please selang 2 jam sebelum dengan selepas. Okay tak? Okay, faham Sifu. Boleh. So last question I rasa sudah lewat you orang mau tidur awal. 10:30 kena tidur, jangan lewat. Okay. So okay, I rasa that's all for today. Okay. So I rasa dah okay. So rasa okay tak dengan hari ni punya talk, dengan hari ni punya training okay tak? Nanti saya akan upload dalam kita punya itu YouTube, nanti you boleh ambil lah. Okay. So yang paling penting okay, I harap you belajar. You kena guna, you jangan belajar simpan dalam itu amari peti keselamatan please guna. Okay. Okay. So I rasa that's all for today.